Baiklah, Din. Baik, Din. Din kena. Baik, Din. Baik, Din. Berat tu. Baik, baik, baik. Pulak, pulak, pulak. Nice, nice, nice. Kau lip grip ada? Lip grip ada? Baik lah. Macam lah. Nice. Dia tengah go ke? berat juga asal tu. Okay, okay, okay. Force hook lagi eh? Force hook aku dah senyap-senyap tu kan? Dah senyap-senyap, force hook lah. Sikit sini. Pergi sana lagi. Syah tengok Syah, apa macam tu? Nice boy. Force hook lah Din. Baik Din. Besar juga tu. Baik lah. Baik. Nice. Main gambar sekejap eh. Sekejap aku setting aku belum tukar. Okay. Dia juga. Tolong, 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 tolong. Tolong, tolong. Yeah, last. Angkat dia gitu. Yes. Tak nak. Siap lah. Dah lama lah. Siap gitu je. Kecoh, Syah. Kuat, Syah.